Assalamualaikum, hai penonton Sharifah Dating Channel. Kita orang mau tahu si apa konsen hebat yang kami nak kongsikan pada hari itu. Stay tune. Ha, kali itu produk yang kami nak share dengan kita orang adalah buah kurma. Kurma atau tamar ialah sejenis buah daripada tumbuhan palma atau nama saintifiknya ialah Pionic dactylifera. Pokok kurma dalam bahasa Arab disebut sebagai nakh, manakala yang matang dipanggil sebagai tamar. Pokok kurma hidup subur di persekitaran yang kering dan berpasir, terutamanya di Mesir, Arab Saudi, negara Timur Tengah. Pokok kurma mengambil masa 4 hingga 7 tahun ditanam untuk berbuah. Buahnya boleh dimakan sama ada yang masak atau mentah. Terdapat 5 peringkat kematangan buah kurma iaitu hababau, kimiri, khalal, rotub atau kurma basah dan tamar, kurma kering. Terdapat lebih 200 jenis kurma yang terdapat di seluruh dunia. Antara jenis kurma yang popular di Malaysia ialah kurma ajwa, mejul, safawi, mabrum, delegate nor dan mariami. Pengambilan kurma dalam kalangan masyarakat di seluruh dunia termasuk Malaysia sudah tidak asing lagi, terutamanya sebagai hidangan berbuka puasa dalam bulan Ramadan sebagai memenuhi tuntutan sunnah. Dalam kalangan penduduk di negara Arab, kurma merupakan makanan utama mereka. Selain dari rasanya yang manis dan tahan lama serta tidak perlu dimasak, kurma juga mempunyai banyak khasiat dan disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurma mempunyai nilai yang sangat penting dalam agama Islam. Terdapat 20 ayat Al-Quran daripada 17 surah yang menyebut tentang pohon kurma dan buah kurma. Antaranya ialah diriwayatkan oleh Imam Bukhari yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa setiap pagi memakan 7 biji kurma ajwa, maka pada hari itu ia akan terhindar daripada racun dan sihir. Antara khasiat tinggi buah kurma ialah kurma tinggi tenaga nutrien dan antioksidan. Kurma mengandungi banyak vitamin dan mineral penting dan kandungan mineral dalam kurma kering boleh berbeza daripada 0.1 hingga 916 mg atau 100 gram. Kurma boleh digunakan sebagai suplemen untuk kekurangan zat besi tanpa sebarang kesan sampingan seperti loya, sakit kepala, anoreksia yang mungkin berlaku dengan suplemen tablet. Kedua, kurma tinggi serat. Selain tinggi vitamin dan mineral, kurma ialah sumber yang kaya dengan fiber atau serat, iaitu 6.4% hingga 11.5% bergantung kepada jenis dan tahap kemasakan. Pengambilan 100 gram kurma setiap hari dapat memenuhi 32% daripada saranan pengambilan serat harian. Serat mempunyai banyak manfaat termasuklah menurunkan paras kolesterol darah dan risiko banyak penyakit kronik seperti diabetes, hipertensi, kanser kolon dan penyakit jantung. Ketiga, kurma mengandungi gula semula jadi yang tinggi dan tenaga segera. Karbohidrat terutamanya gula dalam bentuk semula jadi iaitu sukrosa, glukosa dan fruktosa merupakan komponen utama buah kurma yang meliputi sehingga 78% gula semula jadi di dalam kurma mudah dihadam dan melalui proses metabolisme untuk ditukarkan kepada tenaga untuk kegunaan tubuh manusia. Keadaan ini amat sesuai dengan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan umat Islam yang berpuasa berbuka puasa dengan kurma kerana kurma menyediakan tenaga segera selepas lebih kurang 14 jam berpuasa. Kesemua jenis kurma didapati kaya dengan antioksidan, terutamanya polyphenol dan jumlah flavonoid. Satu kajian di negara China melaporkan bahawa kurma merupakan buah kedua tertinggi dari segi kandungan antioksidan dari 28 buah-buahan yang biasa diambil di China. Berbanding dengan jenis buah kering yang serupa, contohnya buah plum kering dan buah tin, kurma mempunyai kandungan antioksidan yang tertinggi, terutamanya polyphenol, flavonoid pula termasuk dalam kumpulan polyphenol dan sejenis antioksidan berperanan penting dalam mencegah dan mengawal penyakit kanser. So, kita orang dah tahu dah kelebihan dan kehebatan buah kurma tu. Jadi, jom sama-sama kita amalkan memakan buah kurma setiap hari. Okey, kita dah di penghujung video. Semoga perkongsian kami kali tu dapat memberi info dan kehebatan buah kurma. Last kali, jangan lupa untuk subscribe, like dan share video tu. Okey? Bye-bye.